Menyedari hakikat ini, KKM dalam mesyuarat Jemaah Menteri pada 19 Januari telah membentangkan satu memorandum yang membincangkan tentang tawaran baru atau New Deal berhubung keperluan perjawatan tetap tambahan serta hala tuju pelaksanaan inisiatif bagi menangani isu-isu berkaitan pegawai perubatan, pendidikan dan farmasi kontrak. Susulan dengan itu, sukacita saya umumkan bahawa Jemaah Menteri telah bersetuju supaya sebanyak 4,000 semula. Susulan itu Jemaah Menteri telah bersetuju supaya sebanyak 4,186 jawatan tetap tambahan diwujudkan di KKM pada tahun 2022 bagi tujuan melantik seramai 3,586 pegawai perubatan, 300 pegawai pendidikan dan 300 pegawai farmasi. Lantikan bagi pejawatan tetap tambahan ini akan dibuat bermula pada bulan Jun 2022. Jemaah Menteri juga telah setuju agar sekurang-kurangnya 1,500 jawatan tetap pegawai perubatan, pegawai pendidikan dan pegawai farmasi diwujudkan di KKM setiap tahun mulai tahun 2023 hingga 2025. Jadi tahun ini 4,186 dan daripada tahun 2023 hingga 2025 sekurang-kurangnya 1,500 akan diwujudkan jawatan tetap. Selain itu, Jemaah Menteri juga telah bersetuju supaya sebanyak 800 jawatan tetap pakar perubatan dan 70 pakar pendidikan diwujudkan di KKM setiap tahun mulai tahun 2023 bagi menampung keluaran pakar perubatan tetap di fasiliti kesihatan di bawah KKM. Melalui keputusan terbaru ini, sekurang-kurangnya 8,686 perjawatan tetap tambahan melibatkan pegawai perubatan, pegawai pendidikan dan farmasi akan diwujudkan sepanjang tempoh 2022 sehingga 2025. Sebagai tambahan juga, 800 lagi lantikan tetap untuk pegawai perubatan dan 70 pegawai pendidikan boleh dibuat setiap tahun secara trade-off bagi mengisi kekosongan yang ditinggalkan oleh pegawai perubatan yang akan dilantik menjadi pakar perubatan. Jemaah Menteri juga telah setuju dengan pelan hala tuju atau roadmap yang sedang dibangunkan oleh KKM bersama agensi dan kementerian yang berkaitan bagi mencari penyelesaian jangka masa pendek, sederhana dan panjang dalam kemelut berhubung pelantikan kontrak ini. Antara kandungan dalam pelan hala tuju ini termasuklah menubuhkan jawatankuasa teknikal, sarjana muda perubatan dan sarjana muda pembedahan pendidikan bagi mengoptimumkan kapasiti penawaran program dan mengawal kualiti graduan, menilai dan mengemaskini senarai jadual kedua Akta Perubatan 1971, melaksanakan peperiksaan kelayakan profesional bagi menangani isu kualiti dan kompetensi graduan dan memperkukuhkan program pengajian kepakaran kebangsaan. Dengan pengumuman pada hari ini, iaitu sebanyak 4,186 jawatan tetap akan dilantik pada tahun 2022 dan 1,500 sekurang-kurangnya 1,500 setiap tahun mulai tahun 2023 hingga 2025, ini merupakan satu new deal ataupun tawaran baru yang akan kita menawarkan kepada junior doctors supaya mereka boleh bersaing untuk mendapat peluang yang saksama bagi pelantikan ke jawatan tetap. Kita akan mengiklankan jawatan-jawatan ini secara terbuka pada bulan Februari ini dan ianya adalah terbuka kepada mereka yang sudah tamat latihan siswazah, berdaftar penuh dengan Majlis Perubatan Malaysia dan tiada kes tata tertib dan disahkan sihat untuk dilantik. Mereka akan melalui tapisan awal dan proses ini akan dibuat secara telus, secara adil, tanpa pilih kasih
dan prosesnya akan diteliti dan akan diumumkan oleh Ketua Pengarah, dan selepas itu mereka akan melalui temuduga yang kita mohon akan dikendalikan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Kita masih lagi menunggu jawapan daripada SPA, tapi saya harap SPA akan mengendalikan supaya ianya dibuat oleh badan bebas. Dan sekiranya mereka berjaya, surat tawaran pelantikan akan dikeluarkan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam pada bulan Jun ini.